wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Repas sikit. Repas sikit. Ah. Terima kasih kepada pengacara majlis yang telah menjadi berpeluang. Saya sebenarnya ingin menceritakan berkaitan dengan isteri saya yang lebih dikenali Kak Wan, lalu panggil Kak Syam. Kak Syam. Selalunya di nama gelamor Kak Syam lah. Sakit apa ni? Kak Syam bukan baru-baru ini sudah setahun lebih nama mengalami stroke. Seluruh badan. Seluruh badan eh? Dan masa kejadian masa mengalami stroke tu langsung tak boleh bangun, tak boleh bergerak. Tak boleh menguruskan dirilah. Boleh dikatakan lumpuh seluruh badan. Jadi alhamdulillah masa rawatan juga dia mendapat rawatan daripada pihak hospital, doktor selama beberapa bulan. Dengan ada juga alternatif ubat. Selain daripada ubat doktor, juga mengambil ubat-ubat alternatif lain lah. Dan banyaklah orang macam-macam, orang bagi petua ubat sana ubat sini, kemudian cuba sana cuba sini. Alhamdulillah telah adik Wan, adik Haji Wan Nadul memperkenalkan dengan produk 80 plus. 80 plus. Dan pada mulanya adik Haji Wan sedekah saja pada Kak Syam dia. Sedekah dulu. Kak Syam dia sudah mencuba. Ah, ni Kak Syam eh? Kak Syam berapa lama, berapa banyak sekotak. Ya. Apa kesannya? Dia berkat sedekah. Berkat sedekah daripada Kak Haji Wan. Dan insyaAllah sampai ke hari ini Kak Syam pada mulanya bertungkat untuk berjalan. Dan bila masuk ke dewan ni tadi, saya yang bawa tungkat. Terbalik apa bawa tungkat? Hari kasar. Terbalik lah ya. Okay. Dan insyaAllah akan teruskan lagi lah mengamalkan produk 80 plus. 80 plus ni. Dan insyaAllah akan menjadi ahli bersama. Baik, insyaAllah. Terima kasih bang. Terima kasih. Assalamualaikum.